Nih, ini apa macang? Ini bahasa ini, Ya. Oh, ini bahasa ini. Rela kerepa tu kalau ni apa cina baru. Bilen. Hari-hari baru baru. Hello. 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 Sudi mata. Wah, kami dah. Sudi mata. Kami dah. Hey. Bicycle car lagi ya kan bapak.
ఫోన్ కదా దిక్కర లక్మార్ అల్లీ సెట్ కర్ దానీ అయ్యో.